Pagi-pagi pergi berenang, tidak lupa membawa pelampung. Selamat pagi hadirin sekalian. Semoga hadirin sehat dan selalu sehat. Selamat sejahtera dan salam perpaduan saya ucapkan kepada warga Dewan pada hari ini. Bersyukur kita terhadap Ilahi atas berkat dan nikmat yang dikurniakannya kepada kita. Dapat kita bertemu dalam sidang forum pada hari ini. Pertama sekali, izinkan saya memperkenalkan diri saya dan para panel yang cantik, cerita, dan tampil bergaya yang hadir pada hari ini. Nama saya Otnanius Steven selaku moderator bagi forum pada kali ini. Duduk di sebelah kanan saya merupakan saudari Anastasia William selaku panel pertama. Apa kabar saudari? Seterusnya di sebelah kiri saya, panel kedua, saudari Jessie. Apa kabar saudari? Akhir sekali ialah saudara Dexter Chu. Apa kabar Dexter? Saya berharap agar saudara dan saudari sekalian dalam keadaan yang baik. Tanpa membuang masa, izinkan saya untuk mengupas terlebih dahulu topik forum pada hari ini. Topik kita pada hari ini ialah agama sebagai pedoman hidup. Ringkasnya, istilah agama membawa maksud pegangan hidup yang memberi panduan kepada penganutnya untuk menjalani hidup dengan lebih baik. Baiklah, saudara dan saudari yang terkasih, tanpa membuang masa lagi, marilah kita memulakan perbincangan pada hari ini. Pada pendapat saya, ada baiknya jika kita memulakan perbincangan dari skop yang paling besar hinggalah yang paling kecil. Oleh itu, saya ingin mengajukan soalan kepada saudari Anastasia selaku panel pertama. Pada pendapat Anda, apakah kepentingan agama untuk membentuk akhlak dan moral dalam komuniti? Terima kasih kepada saudara moderator atas pertanyaan yang diajukan sebentar tadi. Tidak lupa juga kepada saudara dan saudari sekalian. Salam sejahtera saya ucapkan. Pertama sekali, saya ingin menyatakan bahawa agama adalah sangat penting dan ia mempengaruhi keharmonian suatu komuniti. Bayangkan suatu komuniti yang bersifat mementingkan diri dan sangat egois sentiasa ingin betul. Pasti tidak ada rasa persaudaraan dan aman di dalam komuniti itu. Seorang tokoh sosiologi yang bernama Brian Esterner di dalam bukunya berjudul Religion and Social Theory mengatakan bahawa agama merupakan aspek yang utama dan penting dalam hubungan sosial. Jelasnya di sini, agama sangat memainkan peranan untuk membina persahabat dalam kehidupan sosial manusia. Saya sangat setuju dengan pendapat tokoh tersebut kerana kita dapat melihat sejauh mana hubungan sosial itu pergi berasaskan aspek agama. Sebagai contohnya, sejauh mana baik dan buruk hubungan sosial tersebut, begitu juga di dalam peringkat komuniti. Kita dapat melihat apabila komuniti itu hidup dengan mempunyai pegangan agama yang kuat, pasti akan mewujudkan suasana yang lebih harmoni dan sebaliknya. Oleh itu, seperti persoalan yang telah diajukan moderator kepada saya, agama adalah sangat penting untuk mewujudkan keharmonian di dalam suatu komuniti ini kerana semua agama tentu mengajarkan tentang kebaikan. Justru ini akan membawa kepada keharmonian dan ketenteraman sesuai dengan kenyataan yang telah ditulis oleh Ahmad Faisal dalam karyanya, iaitu agama menggesa penganutnya untuk belajar dan berlatih menaiki tangga puncak kualiti kemanusiaan agar kehidupan boleh diteruskan secara harmoni. Maka, oleh yang demikian, agama membantu untuk menangani sifat yang tidak baik. Contohnya, seperti rasis yang masih wujud dalam komuniti di negara kita ini. Pendek kata, dengan adanya agama ini tentu dapat ditangani walaupun perlahan. Buktinya kita dapat lihat beza pada waktu sekarang dan dahulu sewaktu agama baru berkembang. Seterusnya, agama juga mampu memupuk perpaduan. Tidak dinafikan bahawa agama dapat menyatukan bangsa yang berbeza serta turut meningkatkan semangat nasionalisme terhadap tanah air. Rukun negara pertama sendiri menyatakan yang kita harus percaya kepada Tuhan. Oleh sebab itu, kita sebagai rakyat yang cinta akan tanah air mestilah menghormati dan menjaga kesucian rukun negara. Maka kita dapat lihat bahawa agama berkait rapat dengan penyatuan bangsa yang mana boleh membangkitkan perpaduan dalam kalangan komuniti setempat.
Ini justru akan membawa kesan yang positif bukan sahaja dalam komuniti, malah terhadap negara kita sendiri. Terima kasih saya ucapkan kepada Saudari Anastasia atas pendapat yang sangat menarik dan penerangannya yang sangat jelas sebentar tadi mengenai kepentingan agama dalam aspek komuniti. Beralih kepada skop yang lebih kecil, yaitu keluarga. Apa pula pandangan Saudari Jessie mengenai kepentingan agama dalam membentuk akhlak dan moral dalam kalangan keluarga? Terima kasih saya ucapkan kepada saudara moderator atas soalan yang diajukan sebentar tadi. Sidang hadirin yang saya hormati, didikan agama bukan sesuatu hal yang memberi kesan secara abstrak, tetapi sesuatu kesan ketara dalam perubahan waktu. Didikan agama sesungguhnya sangat vital terutamanya dalam kalangan keluarga. Hal ini dikatakan demikian kerana didikan agama adalah hal perdana yang harus dilakukan oleh ibu bapa untuk melahirkan dan melestarikan hubungan dalam kalangan keluarga. Pada pendapat saya, didikan agama adalah teras komunikasi yang baik sekaligus dapat menjadi panduan yang akan dicontohi oleh anak-anak. Dengan wujudnya komunikasi yang baik dalam kalangan keluarga, kita dapat mengelakkan perihal seperti perselisihan faham yang mampu merosakkan hubungan dalam sesebuah keluarga. Sebagai contoh, hal seperti konflik keluarga yang disebabkan oleh tata susila yang tidak baik akan menimbulkan rasa tidak puas hati sesama sendiri ketika pegangan agama begitu lemah dalam sesebuah keluarga. Selain itu, pergaduhan juga boleh menyebabkan maut jika tekanan yang dihadapi begitu besar. Itulah sebab signifikannya didikan agama ini kerana bukan sahaja mampu memperkukuhkan hubungan antara keluarga tetapi mampu boleh membantu menghilangkan tekanan yang dilalui oleh individu dalam keluarga. Hal ini dikatakan demikian kerana kita akan berdoa dan meminta petunjuk jalan keluar dalam situasi yang kita hadapi. Apabila agama adalah sesuatu perkara yang diutamakan dan menjadi asam garam kehidupan, sangat terjaminlah bahawa keluarga bahagia dapat dilahirkan dan dikekalkan. Selain itu, didikan agama juga salah satu acuan latar budaya dan latar belakang yang baik. Penerapan agama sebagai pedoman hidup dalam keluarga dapat membantu minda anak-anak berfikir dalam skop yang luas. Sebagai contoh, anak-anak mampu membezakan perkara yang baik atau buruk walaupun baru menjejak umur bangku sekolah. Hal ini dapat dibuktikan dalam aspek pengajaran rohani yang dilakukan pada setiap agama. Misalnya, ajaran agama Islam menggesa manusia menjauhi perbuatan syirik, merosakkan akidah serta perlakuan menghina agama. Selain itu, agama Kristian mengajarkan hukum-hukum yang harus dipatuhi dan tidak dilanggar oleh umat Kristian seperti hormatilah ibu bapakmu. Sesuai dengan isu kita pada hari ini, ajaran-ajaran agama inilah yang membentuk anak-anak menjadi seorang insan yang baik, kesan daripada kebijaksanaan ibu bapa dalam menerapkan ilmu agama sejak mereka kecil lagi. Pak kata peribahasa, melentur buluh, biarlah dari rebuhnya. Oleh itu, tindakan yang wajar dalam keluarga dalam aspek didikan agama sesungguhnya sangat mustahil agar dapat melahirkan dan melestarikan ikatan keluarga, memupuk perpaduan dalam keluarga, memberi pengajaran rohani yang dapat membantu mewujudkan ala anak-anak dengan baik, serta dapat menghindari daripada berlakunya perselisihan faham dan keruntuhan institusi keluarga. Seterusnya, kepentingan didikan agama dalam membentuk kriteria individu dalam keluarga. Sudah terang lagi bersulah bahawa kriteria yang ditujukan oleh seseorang menggambarkan imej yang dibawa dari rumah iaitu ibu bapa kita. Tanpa didikan agama, seseorang yang kalau tidak dapat mengurus hidupnya dengan teratur akan memberi gambaran bahawa ibu bapa tidak perhatian tentang anak-anak mereka. Perspektif orang lain seperti ini dinilai daripada paras fizikal yang ditujukan oleh individu. Bahagian ini berlaku dan orang lain menganggap kita tidak diberikan kasih sayang yang cukup yang mana diajarkan dalam setiap sisi agama untuk menabur kasih sayang yang sama rata kepada anak-anak mereka agar dapat membentuk kriteria yang baik. Sebaliknya, kita akan disenangi oleh orang ramai dan perasaan ingin tahu terhadap diri kita bagaimana kita menjalani hidup meningkat jika kita dididik dari sudut agama dengan betul dan baik. Kriteria ini juga amat penting dan dinilai oleh guru-guru dalam subjek moral. Guru-guru akan menilai sifat, ciri, dan disiplin pelajar kerana merupakan tugas guru untuk membantu mereka untuk meningkatkan akhlak mulia pelajar.
Tetapi, dengan wujudnya didikan agama yang berdasar daripada keluarga, ia memudahkan dan mengenangkan hati guru malah akan menjadikan contoh untuk diikuti. Bab kata pujangga, jika kamu memiliki fikiran yang baik, mereka akan bersinar dari wajahmu seperti sinar matahari dan kamu akan selalu terlihat baik. Kesimpulannya, didikan agama sangat vital untuk membentuk kriteria individu dalam keluarga agar sentiasa beralat mulia dan disenangi oleh orang ramai. Saya amat setuju dengan saudari Jessie tentang didikan agama sangat penting untuk membentuk sebuah keluarga yang berakhlak mulia. Terima kasih saya ucapkan kepada saudari Jessie atas pendapat yang disampaikan sebentar. Sekarang beralih kepada skop yang paling kecil, yaitu aspek individu, terutama sekali remaja. Apa pula pandangan saudara Dexter mengenai kepentingan agama dalam membentuk akhlak dan moral dalam kalangan remaja? Terima kasih kepada saudara moderator yang segak lagi kacak atas persoalan yang diajukan sebentar tadi. Terlebih dahulu, yang dihormati, barisan tetamu kehormat, rekan-rekan panel yang lain, dan seterusnya hadirin yang dirahmati Tuhan sekalian. Sesungguhnya, agama adalah sangat mustahak sebagai pedoman hidup dalam kehidupan semua golongan masyarakat. Tidak kurang juga dalam kehidupan golongan masyarakat seperti remaja. Daripada perspektif saya, terdapat beberapa kepentingan agama dalam membentuk akhlak dan moral yang baik kepada golongan remaja. Antaranya, ialah didikan agama dapat membendung gejala sosial dalam kalangan remaja. Mutakhir ini, pelbagai gejala sosial dalam kalangan remaja yang menjadi polemik masyarakat tempatan. Ia bukan saja mencetuskan kebimbangan ibu bapa, malah turut membimbangkan seluruh warga Malaysia. Hal ini dikatakan demikian karena golongan ini merupakan pemegang tua pada masa hadapan negara. Jika buruk akhlak dan sifat generasi ini, nescaya buruklah padanya kepada negara nanti. Situasi ini persis kata-kata tokoh ilmuwan, Saidina Ali R.E. yaitu, jika kamu hendak melihat masa depan sesebuah negara, maka lihatlah pemuda-pemudinya pada hari ini. Namun begitu, dengan adanya kewujudan didikan agama, gejala sosial dapat dibendung dalam kalangan remaja. Hal ini sekaligus dapat melahirkan bakal-bakal pemimpin negara yang bebas daripada gejala sosial. Didikan agama adalah penting karena agama dari segi istilah bahasa Arab adalah al-din, ad-din yang bermaksud cara hidup, cara berpikir, berideologi, dan bertindak. Dalam konteks ini, sebagai manusia yang lemah dan sering melakukan kesalahan, kita memerlukan bimbingan, dan panduan untuk menjalani kehidupan sebagai seorang khalifah di muka bumi ini. Misalnya, bagi yang beragama Kristen, kita telah diturunkan kitab suci daripada Tuhan sebagai panduan untuk menjalani kehidupan seharian. Begitu juga halnya dengan agama lain yang mempunyai kepercayaan dan kitab sebagai garis panduan kepada penganutnya untuk menghadapi liku-liku kehidupan. Lantaran itu, dengan didikan agama, pastinya moral seseorang individu, terutamanya golongan remaja yang berusia setahun jagung daripada dibentuk ke arah yang baik. Ibarat lilin yang menerangi suasana kegelapan. Daripada penerangan di atas, jelaslah bahwa didikan agama adalah mustahak dalam membina asas kepribadian mulia seseorang individu. Kepentingan agama dalam membentuk akhlak dan moral yang baik kepada golongan remaja yang seterusnya ialah agama signifikan dalam membentuk jiwa dan minda seseorang remaja supaya berakhlak mulia. Pada realitinya, memang tidak dapat dinafikan bahwa setiap agama mempunyai amal ibadah, perintah untuk dituruti, serta beberapa larangan tertentu. Walhal, jika pegangan dan didikan agama individu tersebut kukuh, sudah pasti mereka akan bertanggung jawab untuk melakukan amal ibadah pada waktunya dan menjauhi segala larangan agama masing-masing. Tamsilnya, apabila seseorang remaja menjalankan hidup mereka selaras dengan ajaran agama mereka,
berbanding menyertai gejala-gejala sosial yang jelas akan membawa pada. Taman pula, remaja suka bertindak melulu, tanpa memikirkan kesan atas dicari, kurang akal habis bicara. Rentetan daripada itu, ibu bapak golongan remaja adalah digalakkan untuk menghantar mereka ke kelas mengaji atau menyertai kuliah agama yang diadakan di tempat agama masing-masing maupun di masjid, gereja, dan sebagainya sebagai aktiviti harian mereka. Natijanya, sudah terang lagi berseluruh bahwa agama terus signifikan dalam membentuk jiwa dan minda seseorang remaja agar berakhlak mulia. Terima kasih saya ucapkan kepada Saudara Dexter atas pendapat yang disampaikan beliau sebentar tadi. Wah, sungguh bernas pendapat dan ide yang disampaikan oleh para panel sebentar tadi. Sekarang tibalah masa untuk sesi soal jawab. Saya percaya banyak persoalan yang wujud dalam minda saudara dan saudari selepas perkongsian pendapat masing-masing sebentar tadi. Jadi, siapa yang mempunyai soalan, bolehlah kemukakan sekarang dan kami akan menjawab segala persoalan yang ada. Terima kasih atas soalan-soalan yang diajukan oleh para panel terkasih seperti tadi. Maka, tamatlah sudah sesi soal jawab bagi forum pada hari ini. Sebelum penghujung melabuhkan sahutnya, saya ingin merumuskan sedikit sebanyak mengenai perbincangan kita pada hari ini. Merujuk kepada pandangan-pandangan yang disampaikan oleh para panel terhormat sepanjang sidang forum berlangsung sebentar tadi, maka sudah terang lagi bersuluh bahwa agama merupakan salah satu aspek yang penting dalam kehidupan. Tanpa agama sebagai pegangan dan pedoman kepada seorang, tentunya banyak kejadian yang tidak diingini berlaku di samping menjalani hidup yang tidak terurus. Akhir kata yang ingin saya ucapkan, jutaan terima kasih kepada para panel kerana sudi meluangkan masa untuk menghadiri forum pada hari ini. Semoga semua ilmu yang diperolehi pada hari ini akan kekal dalam minda dan hati kita semua. Para hadirin yang dikasihi sekalian, nampaknya masa amat mencuburi kita. Sebelum saya mengakhiri forum pada hari ini, terimalah serangkap pantun dari saya. Bunga dedap di atas parah, anak dusun pasang pelita, kalau tersilap tutur bicara, jemari tersusun maaf diminta. Terima kasih kepada para panel dan para hadirin sekarang. Sekarang izinkan saya mengakhiri forum pada hari ini dan izinkan juga saya mengundurkan diri. Sekian, terima kasih.